Okay, mana cerita ni? 4 years ni pun cerita drums playing start je sahul. So, tapi esok ni terawat tak? Mari, gatun lo, Martin Sunshine Events team, mana Happy Sunday Tournament je sahul ni, mana cerita lagi lah? Happy Sunday berita juga, mana cerita ni kita buat sesam, first performance. Performance tu modal lagi, mana Vijay mana kiat ni, jadi jadi lagi Happy Sunday tu. Mari, antar desa antar tak? Showmani kali cete, antara showmani ka pair pon jadi cerita ni. Inka mari tu sahaja ni cawan mana antara gatun ka clap tu tengah ni cerita. So, mungkin ke nak cipta event ni drum soal ke ya, abis ni. Wari performance ni clap serpo lelang na. Ipro wari drum soal tadi, mana clap soal? Ready ya? Okay, so, it's a crazy thing, Mr.